Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Bersama aku sekali lagi Jeff Karim uh, Dalam channel YouTube aku Jeff Karim So uh, untuk hari ni uh, Kita tak nak cerita pasal jersey uh, Kita nak cerita pasal bisnes Ok sebelum tu aku minta korang uh, Subscribe channel uh, YouTube aku ni Jeff Karim Dan tekan butang loceng Supaya next time aku ada upload Konten baru korang akan dapat notification Ok uh, so Hari ini topik kita ialah uh, berkenaan dengan perniagaan lah bisnes Sebenarnya aku bukanlah pakar uh, bisnes dalam perniagaan Tapi aku ada pengalaman lah uh, Selama hampir 10 tahun aku menceburi bidang uh, hobi collect jersey dan jual beli jersey ni uh, So, <coughs> ok uh, Pertama, dekat dalam media sosial ni Kita tak digalakkan uh, membuat posting hard selling apa itu hard selling? Hard selling ni uh, kata lainnya ialah uh, kita try hard untuk menjual produk kita. Uh, sama ada di Facebook, Instagram ke TikTok ke Twitter, YouTube atau di mana-mana platform media sosial yang lain, a uh, algoritma dia orang sama je. Ha uh, dia orang dia orang akan kenal pasti posting-posting korang yang berbau perniagaan tu uh, dan dia dior orang tidak akan push Uh, content kita untuk terima Engagement yang tinggi uh, Kalau kita terlalu try hard untuk uh, Menjual uh, dalam satu-satu Posting kita tu Okay sebenarnya uh, Kenapa media-media uh, Sosial dibuat macam tu uh, Sebenarnya dia orang nak kita bayar Apa yang kita nak iklankan dekat media Sosial kita perlu bayar uh, Sebab apa? Uh, sebab bis, sebab uh, Ads ni Sistem ads ni ialah uh, Bisnes dia orang juga So, orang berbuat berbilion-bilion -ber dolar uh, keuntungan dar daripada sistem ads ni. Okay. Uh, sebenarnya tujuan utama media sosial ni dicipta ialah untuk kita bersosial dan berkomunikasi dengan rakan-rakan dan keluarga kita yang jauh dengan kita. Uh, sebab tu, uh, kalau korang perasan dalam konten-konten aku dekat Facebook, dekat TikTok, dekat uh, YouTube dan Instagram, aku sentiasa selitkan konten-konten aku dengan unsur-unsur uh, jenaka ataupun humor uh, supaya aku dapat uh, engagement yang agak tinggi daripada pot potential customer aku ok kalau kita perhatikan uh, post, kalau kalau korang perasan lah posting-posting aku dekat facebook uh, posting yang berbaur jenaka humor ni yang yang dekat dengan dengan orang uh, akan dapat lebih engagement Ha, daripada posting-posting uh, berbau jualan. Ha, kalau kalau aku buat direct selling kan. Aku, contohnya aku nak jual satu-satu jersey tu, aku terus uh, upload jersey tu aku cakap aku nak jual jersey ni. Harga sekian-sekian, saiz sekian-sekian. Ha, so posting-posting macam tu, algoritma social media ni akan detect. Oh, orang ni nak berniaga. Ha, so, aku tak akan push ...konten uh, content dia ni ha, Supaya kalau dia nak uh, content dia ni uh, naik dengan tinggi, dia kena bayar iklan. Uh, so aku boleh buat duit dengan iklan-iklan ni. Okey, tu sebab uh, posting posting-posting aku yang a uh, bertemakan jenaka ataupun uh, apa? status-status ringkas yang agak kelakar tu, aku akan dapat lebih banyak engagement. Uh, dari segi likes, komen, share uh, daripada uh, apa? netizen-netizen ataupun friendlist aku dan follower-follower aku. So dia orang lebih suka a uh, konten-konten ataupun status-status ringkas yang mereka mudah faham. Ah uh, dan mereka terhibur. Okay, Ah uh, okey. Ah uh, sebenarnya a uh, konten-konten yang yang agak santai ni a uh, dia satu strategi juga. Ah uh, strategi pemasaran. Ah uh, Strategi pemasaran ni, eh, dia panggil non-direct uh, punya pemasaran. Okey, dalam erti kata lain, kita nak menjual sesuatu barang uh, tanpa memberitahu pelanggan kita, kita ialah peniaga. Uh, macam itulah, lebih kurang. Uh, so, kita, kita, kita tidak boleh direct lah, direct selling. Okey. Uh, Okey, uh, okay, bila seseorang... Uh, netizen ataupun pengguna media sosial ni aa, suka dengan terhibur dengan apa yang kita tulis atau apa yang kita post secara tak langsung dia orang akan masuk ke kita punya profile macam Facebook dia akan masuk ke kita punya wall so dia akan akan scroll akan cari apa lagi konten-konten yang boleh membuatkan mereka lebih terhibur okey seperti akulah contohnya aa, aku ada lebih 2000 jersey yang aku nak jual dalam misi type R Jeff Karim aku tu So aku pin album tu dekat dalam uh, Facebook aku. Uh, so mereka yang yang nak mereka yang masuk ke dalam wall aku untuk cari konten-konten yang yang mereka rasa mereka suka secara tak langsung mereka akan tengok dulu album jualan aku tu sebab album jualan aku tu ada dekat atas sekali aku pin. Uh, lepas tu bila dia scroll barulah dia akan jumpa posting-posting santai aku yang yang berbentuk humor tu. Okey. Uh, okey, contohnya uh, seorang pengguna media sosial ni Dia masuk kepada dalam wall aku Dia scroll, okey dia nampak album untuk jualan aku Dia pun klik dulu Dia singgah klik, dia tengok satu-satu gambar dalam, dalam album tu Dan dia berkenan uh, Salah satu jersey yang yang aku jual tu So dekat posting tu, dekat caption posting aku tu Uh, dah lengkap dengan aku punya nombor contact number uh, Whatsapp dan sebagainya So, diorang akan Uh, terus kontak aku cakap dia berminat dia berminat dengan jesi ini dan uh, dipendekkan cerita terus deal menjadi ha, uh, so dia bersetuju dengan dengan harga yang aku jual aku bagi bank account number dan dia bank in dan selepas tu aku akan post jesi dia so uh, deal satu sale untuk hari tu ha, uh, so itu contoh uh, contoh marketing yang santai lah Okey, uh, sebenarnya Terus terang lah aku katakan, aku tak pernah sekali pun uh, join mana-mana uh, kelas perniagaan online oleh sifu-sifu bisnes internet ni yang banyak tumbuh macam cendawan sekarang ni. Uh, sebenarnya, uh, semuanya aku belajar sendiri daripada sumber internet. So, aku cari sendiri. Aku bina network aku. Uh, start daripada aku sebelum berhenti kerja lebih 10 tahun dulu. Aku dah mulakan part-time jual-jual uh, jersey ni. Aku, aku cari dekat internet macam mana cara... Nak cari pelanggan Macam mana cara bisnes Online yang berkesan hmm. So barulah uh, Apa uh, Selain daripada tu Aku cubalah Platform-platform Media sosial yang baru Macam TikTok Kan Mana-mana yang boleh Bagi benefit dekat aku Dan aku rasa berpotensi Mampu menaikkan nama aku uh, Dan perkhidmatan yang aku dagangkan ni So aku akan cuba So tak pandai pun tak apa Kita cuba uh, First time aku join TikTok Uh, setahun lepas Aku tak tahu apa-apa pun Pasal TikTok ni Macam mana nak post video Macam mana nak edit video Aku tak tahu uh, So aku belajar uh, Daripada internet Aku tengok Tutorial-tutorial uh, yang TikTokers-TikTokers uh, uh, Ajar dekat Dekat uh, TikTok dan aku Lama-kelamaan aku cuba Dan akhirnya aku Berjaya Boleh kata berjaya lah Aku tahulah Sekurang-kurangnya macam mana Nak edit video Untuk Uh, bagi nampak lebih menarik Dan menarik lebih ramai uh, Followers lah uh, So sejak setahun yang lepas Aku dah ada hampir uh, Dah ada lebih 40.5000 ribu uh, followers dekat TikTok So hasil daripada aku study sendiri Macam mana kita nak uh, naikkan engagement uh, Apa yang orang suka tengok Apa yang orang tak suka tengok Itu uh, salah satu contoh lah So sebenarnya... Mula-mula uh, aku join TikTok dulu... Uh, macam YouTube, Facebook ni dah lama lah... Aku dah ada account ni lebih berbelas tahun lepas lah... Uh, YouTube, Instagram, Twitter, Facebook... Media sosial yang yang otai ni yang dah lama ni... Aku pun dah lama register sebagai uh, pengguna... Cuma untuk platform baru seperti TikTok ni... Aku baru setahun lah join... Uh, sejak PKP tahun lepas... 2021 so aku cubalah kan orang kata uh, medium TikTok ni uh, mudah untuk mendapat engagement kan even uh, follower kau kosong pun kau masih ada chance yang tinggi untuk uh, mendapat follower ataupun pelanggan baru uh. so dengan syarat uh, kau perlu membuat konten yang berkualiti so konten yang orang nak tengok uh. so algoritma TikTok ni uh, dia akan push video-video yang dia rasa menarik Uh, orang ramai untuk untuk menonton. Info-info uh, yang berguna kan. Uh, kalau kau nak jadi uh, content creator dekat TikTok, kau pilih satu topik dan kau buat betul-betul topik yang kau fokuskan tu. Uh, macam aku, aku fokuskan kepada uh, review jersey-jersi sebab aku menjual jersey bola sepak. So, aku aku fikirlah macam mana uh, nak bagi orang tertarik menonton konten aku. So, sambil-sambil tu aku akan selit unsur-unsur uh, jenaka dekat dalam aku punya konten supaya orang uh, supaya potential customer aku tu tertarik uh, dan nak tengok aku punya konten tu sampai habis uh. sebenarnya masa mula-mula aku join tiktok dulu uh, ramailah yang yang ejik yang ejik aku uh, apalah dah tua pun masih main tiktok dia katakan. so sebenarnya uh, tidak uh, tak mengapa sebenarnya umur bukan bukan faktor untuk Uh, kita mencuba mana-mana uh, Media platform Media sosial So yang penting benda tu menguntungkan kita So daripada ejekkan Orang warga dekat Facebook tu uh, Aku bermain TikTok Pada usia uh, dah tua Begini uh, sebenarnya aku taklah tua sangat Aku baru berusia awal 40an uh, rasanya tak uh, Belum terlambat Rasanya untuk aku join uh, Platform TikTok platform anak-anak muda Ni kan So dia orang ejek aku So akhirnya Setahun selepas itu Aku berjaya membawa Beratus-ratus customer daripada TikTok Datang ke Facebook aku Untuk melihat apa yang aku jual Sebenarnya aku bukan Menyuruh mereka datang ke Ke akaun Facebook aku Sebenarnya konten-konten aku tadi tu Konten-konten aku tadi tu yang membuat Mereka tertarik dan mereka Automatik datang sendiri ke ke akaun Facebook aku Dan lihat apa uh, produk jualan aku So hasilnya uh, Aku mulakan Misi aku, misi type RJK tu Lebih kurang 3 bulan yang lepas uh, Dekat Facebook Aku upload secara berperingkat lah Koleksi-koleksi uh, jualan aku ni Dan aku nak lego semuanya So untuk bulan pertama Saja, uh, untuk bulan pertama Aku berjaya Menjana sebanyak lebih RM50,000 hasil jualan uh, koleksi aku ni. So uh, dekat mana silapnya uh, yang mengatakan TikTok tu uh, membuat masa. Kan? Ya yeah, sebenarnya ada pro pro dan kontra. Uh, ada baik ada yang tak baik. Kalau kita cari benda yang tak baik kita akan jumpa benda yang tak baik. Uh, kalau kita mencari benda yang baik kita akan jumpa uh, perkara yang baik. Tak kira lah bukan saja di TikTok. Semua di media-media sosial yang lain Macam YouTube, Twitter, Instagram, Facebook Sama je, Facebook pun ada juga Benda-benda yang negatif Dekat TikTok pun ada juga benda-benda yang negatif ha, Tapi dekat TikTok Ada juga uh, Perkara kebaikan yang kita boleh dapat Sekarang ni zaman sekarang ni banyak ustaz-ustaz Pun dah banyak yang join TikTok Sebab dia tahu anak-anak muda ramai main TikTok ha, Dia orang main TikTok So dia orang berdakwah Dekat TikTok dia orang menghasilkan konten-konten yang berkualiti, konten-konten agama, supaya dapat menasihatkan uh, tiktokers, tiktokers yang lalai semua tu. Contohnya, supaya kembali ke pangkal jalan. So bila kita sebut tiktok dekat dekat media sosial macam Facebook ni, media sosial yang agak lama dah ber dah bertap, bertapak dekat dekat dunia ni, so dia orang akan anggap tiktok ni, ah, ini semua platform budak-budak muda berjoget sana sini membuat konten yang tak apa-apa melalaikan dan merugikan so agamawan agamawan yang aku sebutkan tadi tu beramai-ramai sekarang ada dekat TikTok dan dia orang ber menjalankan dakwah dia orang dekat sana so konten-konten dia orang pun tak kurang hebatnya ha. dengan dia orang selitkan lagu-lagu yang menarik so diorang berdakwah sambil apa dia orang ber TikTok sambil berda berdakwah So, memang banyak sebenarnya kebaikan TikTok ni lah. So, dah panjang lebar aku cerita ni. Sebenarnya aku nak cerita pasal pengalaman bisnes aku lah. So, berbalik kepada cerita tadi. Dalam masa sebulan aku mulakan misi aku tu. Aku berjaya menjana lebih RM50,000 lah. So, sekarang ni dah masuk. Dah masuk bulan ke lah aku. Masih lagi. Jualan aku masih berjalan. So, daripada lebih... Uh, hampir 2000 helai jersey yang aku dah uh, jual dekat dalam album yang aku cakap kan tadi. So 600 helai lebih telah pun terjual lah. Uh, 600 helai lebih tu uh, lebih kurang 60000 lebih lah ringgit Malaysia. Uh, so total kalau habis pun semua uh, semua hasil jualan aku tu pun aku boleh mencecah 220000 ringgit macam tu lah. Tapi agak mustahil lah misi aku ni. Tapi aku mencuba. Ha, sebenarnya bila engkau tak mencuba engkau tak akan dapat apa-apa. Ha, salah ke bila engkau mencuba? Contohnya engkau target sekian-sekian, ha, engkau dapat 50% daripada apa yang engkau target tu pun dah banyak. Yang penting kita cuba. Ha, kita kena mulakan barulah chances untuk kita berjaya tu ada. So selagi kita tak mulakan memang takkan ada lah 0% chances. Ha, so kena berani untuk uh, mencuba. Okay So uh, Rasanya itu saja konten aku untuk kali ni uh, Aku Banyak bercakap pasal bisnes lah Untuk kali ni uh, Bisnes Taklah bisnes sangat pun Sebenarnya Apa yang Pengalaman yang aku pernah uh, Lalui lah uh, Selama 10 tahun aku Bekerja sendiri ni uh, Aku berhenti kerja Dulu aku seorang senior engineer Dekat satu syarikat Kejuruteraan So, aku berhenti kerja. Aku mulakan aku punya uh, hobi sebagai bisnes. Uh, so, itu kisah akulah. Uh, aku berhenti kerja tahun 2013 dahulu sampai sekarang. Aku menjalankan uh, perniagaan full time lah uh, untuk jesi-jesi uh, ni. So, uh, semoga info-info ataupun cerita pengalaman aku ni bermanfaat lah bagi korang. So korang boleh Boleh cuba tak salah kan? Dan apa yang aku cakap ni pun uh, Tak semestinya uh, Sesuai untuk semua orang Mungkin uh, sesuai untuk aku Ataupun korang boleh cuba uh, Apa yang aku cerita hari ni Korang boleh cuba dan Tengok berjaya ke tak uh, Tak salah untuk kita mencuba Okay uh, So kalau korang nak beli jersey daripada aku Korang boleh masuk aku punya akaun Facebook uh, Jeff Karim 2 Aku juga ada Uh, account Instagram ID aku Jeffrey Aizat dan dekat TikTok ID aku Jeff Karim sama juga dengan dekat YouTube uh, YouTube ni Jeff Karim aku punya ID dan juga Twitter aku ada Twitter username aku ialah Jeffrey Aizat korang boleh follow semua platform uh, social media milik aku ni lah uh, so kebanyakan posting-posting aku adalah santai so sekali-sekala aku akan post uh, item untuk jualan. So tapi kebanyakannya aku akan santai lah. Aku akan cuba buat orang terhibur dan aku suka. Sebab aku suka membuat jenaka-jenaka yang ada juga orang kata hamba. Tapi menghiburkan. Kan? Kita dekat media sosial ni pun kita kena bersosial lah. Kena bergaul supaya orang suka kita. Jangan terlalu banyak sangat benda-benda yang negatif. Okay? So, uh, So apa yang baik ialah uh, daripada Allah Subhanahu Wa Taala. So apa yang buruk yang aku cakap pada hari ini daripada aku sendiri. So aku minta maaf kalau ada apa-apa uh, kesilapan aku dalam konten kali ini dan juga konten-konten yang aku dah uh, muat naik sebelum ni. So aku minta maaf kalau ada kesilapan. Aku juga seorang manusia. Uh, aku cuba nak menceritakan pengalaman aku aja uh, agar sedikit sebanyak dapat. Uh, berguna kepada Orang-orang uh, dekat luar sana uh, so Terutamanya Kepada kawan-kawan dan ahli keluarga aku uh, Dapat Inspirasi lah daripada apa yang uh, Aku ceritakan sebentar tadi uh, Pengalaman aku uh, Sebenarnya ramai lagi yang Lebih berjaya uh, Cuma aku tak salah untuk aku Share aku punya uh, Knowledge, share aku punya pengalaman uh, Supaya sedikit sebanyak korang akan dapatlah sesuatu daripada apa yang aku cuba sampaikan pada konten kali ni so terima kasihlah kepada semua yang selama ni support aku punya konten membeli produk daripada aku isi jesi yang daripada dekat 2000 like tu dah 600 700 like telah terjual terima kasih banyak-banyak aku ucapkan terima kasih kepada korang kerana support misi aku kali ni So jumpa lagi lah pada konten yang akan datang So konten akan datang mungkin aku akan balik semula kepada Review jesi-jesi tertentu aa, Seperti kebiasaan So cuma hari ni aku aa, Cuba untuk berada di luar kebiasaan aa, Aku tak pandai nak ceramah pasal bisnes ni aa, Tapi cuma aku cerita pengalaman aku aa, Sebagai aa, seorang biasa, seorang bekas aa, pekerja aa, Cuba untuk berbisnes so aku pun uh, nak doakan korang supaya semua yang tonton video ni berjaya satu hari nanti uh, so aku pun bukannya lah berjaya sangat cuma aku uh, nak share aku punya knowledge so korang pun doakanlah uh, supaya aku berjaya juga dalam uh, perniagaan ni okey itu sajalah untuk kali ni uh, terima kasih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh daripada aku Jeff Karim bye